Sampai. Sampai. Duduk sini. Dua malam. Beg ni dah cukup. Sambung 5 malam. Kami kena tak bagi. 7 malam duduk sini. Okey. Betul, betul, betul. Lama tak mendaki. Wan, wan. Bawa beg. Wan, wan. Betul. Pucat muka. Air sikit. Wan punai. Wan punai. Good. Lagi ke 4. Dia kerja nak balik ke 5 malam. Dia lambat dalam kawan-kawan lambat. Kadang-kadang kabur dekat 5:30. Ajak dah wak wajib. Kita masak spaghetti ni. Kita rumus dulu spaghetti. Spaghetti dah rumus. Okay. Kita nak nampak ni. Kau ni. Kau rasa cantik ni. Ini kita nak masak spaghetti dalam hutan. Kita memerlukan bawang putih, bawang merah, lada bagala. Kita memerlukan black pepper. Kita memerlukan oregano. Kita memerlukan chicken stock, chili flake, udang dan spaghetti. Okey, kita panaskan minyak dulu. Masukkan semua bahan-bahan ni. Sama udang. Dia ada masak dulu. Dia ada masak dulu. Udang semua ni. Kita masukkan sedikit chili flake. Sedikit chili flake. Okay, nampak colour cantik. Merah-merah macam tu. Kita masuk sedikit pepper. Bagi ada rasa sedikit pepper. Kacau dia. Kita masak. Kita masukkan spaghetti. Spaghetti dah kita kacau. Rasa pati. Kita masukkan spaghetti. Rasa patinya padu. Masukkan sedikit kita stok dengan oregano. Ya, here we go. Ya. Ah, spaghetti fish mahenten eh. Spaghetti fish mahenten. Al dente. Al dente ya, spaghetti al dente. Bagaimana? Al dente. Tak kena api pun tu. Aduh. Ajar. Ajar kaki kita boleh ajar. Kaki kita boleh ajar. Jangan nampak. Thank you.
lagi. Nampak benda ni. Cikgu ya.